Hai, assalamualaikum. Soal ini saya nak share sesuatu dengan korang. Okay, korang pernah dengar tak aplikasi BookDoc? Okay, aplikasi BookDoc ni adalah aplikasi perkhidmatan kesihatan di dalam talian. Okay, kat situ dia ada banyak sediakan pelbagai perkhidmatan, termasuk general health, mental health, child health dan pelbagai lagi daripada swasta dan juga lain-lain. So, kalau macam based my experience, kita download BookDoc, lepas tu kita boleh pilih mana-mana petugas kesihatan dan perkhidmatan dan kita akan dapat satu link. Lepas tu kita boleh buat video consult dengan doktor kita. Okay, tak macam tu. So, kalau korang berminat dengan aplikasi ni, dan saya pun galakkan korang untuk download aplikasi BookDoc ni sebab saya dapat tu appointment daripada klinik kesihatan. Okay, tak macam tu. Okay, kan? Senang, kan? So, dia mengurangkan masa.